Selamat petang kepada semua jemaat. Mari kita sama-sama siap hati diri untuk kebaktian online. Mari kita sama-sama bersiap diri untuk doa senyap dan pengakuan dosa. Mereka merancang kejahatan ketika berbaring di katil. Tiada perbuatan mereka yang baik dan mereka tidak pernah menolak apa-apa yang jahat. Ya Tuhan, kasih-Mu mempompong setinggi langit. Kesetiaan-Mu sampai ke awan yang tinggi. Kebaikan-Mu teguh seperti gunung yang besar dan keadilan-Mu setalang laut. Engkau menjaga manusia dan haiwan. Mari kita nyanyikan lagu Kidung, Jangan Pernah Menyerah. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Maha Berkuasa, terima kasih Tuhan memilih kita untuk puji sembah kepada Anda. Anda Maha Esa yang mengetahui segala-galanya. Walaupun dalam COVID-19 kita tetap percaya Anda akan menyembah, menolong kita, menguatkan iman kita. Semoga kita sentiasa percaya kepada Tuhan. Puji sembah kepada Tuhan. Hari ini, kalau hati kita mengalami kecederaan, kita lemah, kita kecewa, biar Tuhan ubati kita, bantu kita, supaya kita puji sembah kepada Anda. Kita serahkan hidup kita di tangan Tuhan. Mohon Tuhan terus memimpin kita perjalanan kita. Semoga kita puji sembah kepada Dia. Apa yang kita lakukan, kalau yang silap, yang berdosa, mohon Tuhan ampunilah dosa kita. Semoga kita terus dapat sembah puji kepada Tuhan. Kita serahkan kebaktian pada hari ini di tangan Tuhan. Semoga Tuhan berilah kebijaksanaan kepada penyampai khotbah, termasuk semua jemaat yang menyertai
kebaktian pada hari ini. Semoga segala-gala puji sembah kita dapat menyenangkan hati Tuhan. Kita serahkan waktu sembahyang kita di tangan Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Biar kita sama-sama menyanyikan pujian kemuliaan. Hormat diberi. Mari kita sama-sama melafazkan doa Bapa. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Seterusnya adalah pengisihan firman Tuhan. Tajuk pada hari ini adalah berdoalah. Kita jemput Pastor Gabe untuk pengkongsian firman pada hari ini. Dipersilakan. Shalom saudara dan saudari sekalian yang saya kasihi dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Bersyukur kepada Tuhan kerana pada malam ini, pada hari ini kita sekali lagi dapat berkumpul bersama untuk merenungkan firman Tuhan. Jadi sebelum kita mendengarkan perkongsian firman Tuhan pada hari ini, mari kita bersama-sama di dalam doa. Mari kita berdoa. Bapa kami di syurga, kami mengucap syukur Tuhan dan mengucap syukur kerana pada hari ini Tuhan kami sekali lagi dapat berkumpul bersama Tuhan untuk mendengarkan firman-Mu yang akan disampaikan oleh hamba-Mu Tuhan. Kami berdoa dan menyerahkan diri kami Tuhan ke dalam tangan-Mu. Ya Tuhanlah yang berbicara kepada setiap kami, agar kami bukan saja menjadi pendengar kepada firman Tuhan, tetapi kami menjadi pelaku dan hidup menurut kehendak Tuhan. Dan kami serahkan masa dan tempat ini Tuhan ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Ya, seperti mana yang disampaikan oleh pemimpin, tema khotbah pada hari ini iaitu berdoalah dari surat Efesus bab yang pertama ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-23. Saya ulang lagi, iaitu teks pembacaan firman Tuhan pada hari ini iaitu diambil dari Efesus bab yang pertama ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-23. Mari kita membacanya bersama-sama. Efesus bab 1 ayat 15 hingga ayat yang ke-23. Oleh itu, sejak aku mendengar berita bahawa kamu percaya kepada Tuhan Yesus dan bahawa kamu mengasihi semua umat Allah, aku tidak berhenti-henti bersyukur kepada Allah untuk kamu. Aku mengingat kamu apabila aku berdoa. Aku memohon supaya Allah Tuhan kita Yesus Kristus, Bapa yang mulia, mengurniai kamu rohnya. Roh Allah akan menjadikan kamu bijaksana dan akan menunjukkan Allah kepada kamu sehingga kamu mengenal Dia. Aku memohon agar Allah menjadikan fikiran kamu terbuka untuk memahami ajarannya. Dengan demikian, kamu mengetahui apa yang dapat kamu harapkan daripada Allah yang memanggil kamu. Betapa indah dan berlimpah-limpahnya berkat yang dijanjikan oleh Allah kepada kamu. Serta betapa besar kuasanya yang menolong kita, orang yang percaya kepada Kristus. Kuasa itu seperti kuasa yang digunakan oleh Allah ketika Dia membangkitkan Kristus daripada kematian, lalu memberi Dia tempat duduk di sebelah kanannya di syurga. Di situ Kristus berkuasa atas semua pemerintah, penguasa, pemimpin dan raja
Kristus jauh lebih berkuasa daripada sesiapapun, baik yang hidup pada zaman ini maupun pada zaman yang akan datang. Allah menaklukkan semuanya ke bawah kekuasaan Kristus dan memberikan Kristus kepada jemaah sebagai penguasa segala sesuatu. Ayat yang terakhir, jemaah itu tubuh Kristus dan kesempurnaan Kristus, dan Kristus menyempurnakan segala sesuatu di mana-mana saja. Inilah ayat firman Tuhan yang akan menjadi perenungan bagi kita pada hari ini. Itu saudara dan saudari, seperti mana tema yang saya katakan tadi, iaitu berdoalah. Doa adalah nafas hidup orang Kristian. Saya ulang sekali lagi, doa adalah nafas hidup orang Kristian. Nah, mengapa saya katakan sedemikian? Iaitu apabila kita menjadi seorang Kristian, pengikut Kristus, kita perlu berdoa supaya kehidupan rohani kita menjadi kuat. Jadi berdoa itu berarti kita bercakap dengan Tuhan. Nah, itulah caranya kita dapat berhubung dengan Tuhan. Iaitu bercakap dengan Tuhan, saudara-saudari, sama seperti kita bercakap dengan seorang kawan. Nah, dengan doa, perhubungan kita dengan Tuhan semakin hari semakin erat dan mendalam. Inilah kepentingan berdoa, saudara-saudari, dalam kehidupan kita sebagai pengikut Kristus pada hari ini. Nah, bila kita melihat teks firman Tuhan dari surat Efesus bab yang pertama, ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-23, di sini kita dapat melihat doa yang berkuasa itu bersumberkan kepada Allah ataupun berpusat kepada Allah. Nah, di sini kita akan dapat melihat bahawa bagaimana sikap Rasul Paulus dalam hal berdoa bagi orang lain. Pertama, mari kita lihat ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-18 terlebih dahulu, iaitu kesyukuran dan permohonan. Nah, selanjutnya kita akan melihat iaitu kuasanya yang menolong kita. Ayat yang ke-18 hingga ayat yang ke-23. Mari kita lihat yang pertama. Apakah itu? Kesyukuran dan permohonan. Ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-18 ini adalah doa Rasul Paulus, itu agar jemaah digerakkan oleh Roh Kudus dari hari ke hari supaya mereka lebih memahami, mengerti tentang panggilan Tuhan atas mereka sebagai tubuh Kristus. Nah, sejak Rasul Paulus, saudara-saudari, dia tahu tentang iman, tentang kepercayaan mereka, iaitu jemaah di Efesus, tentang mereka sudah percaya ataupun memiliki asas yang kukuh kepada Tuhan Yesus Kristus, dan kesungguhan mereka dalam mengikuti Kristus ini dapat sekali kelihatan dalam cara hidup mereka, iaitu sehingga kelihatan dengan ciri kehidupan yang mereka tampilkan, iaitu berubah ke arah mengasihi semua umat Allah, mengasihi sesama manusia sebagai tubuh Kristus. Nah, terjadinya perkembangan kerohanian ini, iaitu di mana kerohanian jemaat Efesus semakin hari semakin bertumbuh secara mendadak ini, kasih mereka terhadap Kristus dan sesama manusia ini membuatkan Rasul Paulus, saudara-saudari, tidak berhenti-henti mengucap syukur kepada Allah dan mengingat mereka di dalam doa, itu jemaah di Efesus. Saudara-saudari, apakah yang kita boleh tarik ataupun pembelajaran daripada firman Tuhan ini? Iaitu, marilah kita, seperti mana yang dilakukan oleh Rasul Paulus, itu kehidupan orang yang percaya, jemaah di Efesus, itu marilah kita mengucap syukur dan mengingat orang di sekitar kita di dalam doa harian kita. Nah, agar semakin hari kita semakin mengalami Tuhan di dalam kehidupan kita, sehingga hidup kita diubahkan untuk lebih sungguh-sungguh percaya mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama manusia. Mengasihi sesama manusia ini boleh kita nyatakan melalui perbuatan kita ataupun melalui
melalui action kita, mengambil peduli, mengambil berat, dan akan saudara-saudari seiman kita ataupun orang yang berada di sekeliling kita, saudara-saudari. Menyokong mereka di dalam doa. Ayat yang ke-17 hingga ayat yang ke-18a, kita dapat melihat bukan saja kesyukuran yang Rasul Paulus naikkan untuk jemaah di Efesus. Kita juga dapat melihat permohonan, iaitu dua permohonan yang Rasul Paulus ungkapkan kepada Allah untuk jemaah di Efesus, iaitu memohon agar Allah mengaruniakan Roh Kudusnya sebagai pembimbing kepada kehidupan jemaah di sana. Iaitu, aku memohon supaya Allah Tuhan kita Yesus Kristus, Bapa yang mulia, mengurniai kamu rohnya, roh Allah yang akan menjadikan kamu bijaksana dan akan menunjukkan Allah kepada kamu sehingga kamu mengenal Dia. Nah, permohonan yang kedua yang Rasul Paulus naikkan kepada Allah untuk jemaah di Efesus, itu ayat yang ke-18, itu memohon pencerahan, iaitu pencerahan untuk lebih memahami firman-Nya serta berpegang teguh pada pengharapan. Itu mari kita baca bersama-sama ayat yang ke-18. Aku memohon agar Allah menjadikan fikiran kamu terbuka untuk memahami ajarannya. Dengan demikian, kamu mengetahui apa yang dapat kamu harapkan daripada Allah yang memanggil kamu. Nah, inilah dua isi ataupun dua permohonan yang Rasul Paulus naikkan kepada Allah. Nah, marilah kita saudara-saudari, bagi kita ataupun bagi orang yang belum, mengarahkan sepenuhnya kehidupan untuk menerima bimbingan dari Roh Kudus di dalam kehidupan kita, dalam kehidupan seharian kita. Baiklah kita mengizinkan Roh Kudus membimbing kehidupan kita dari hari ke hari agar kita lebih mengerti. Nah, ini bertujuan agar kita lebih mengerti ajaran firman Tuhan serta taat melakukan kehendak firman Tuhan dalam kehidupan seharian kita. Nah, ini pentingnya kita mengizinkan Roh Kudus bekerja dalam diri kita. Nah, pengharapan kita hanya ada dalam Tuhan kita Yesus Kristus sahaja. Nah, Dia yang telah memanggil kita keluar. Dahulu kita mempunyai cara hidup yang lama. Kita berada dalam keadaan yang kegelapan ataupun belum menerima kasih Kristus. Nah, hidup yang lama kita itu sudah diubahkan karena kita sudah mengenal Kristus. Nah, maka pentingnya lah kita hidup di dalamnya senantiasa. Makin kita mengenal saudara-saudari, makin kita mengalami kebaikan Tuhan Yesus dan semakin kita berhubung dengan Tuhan selalu. Nah, itulah ciri-ciri orang yang percaya kepada Tuhan Yesus. Makin kita mengenal, makin kita mengalami ataupun makin kita beriman, makin kita berhubungan dengan Tuhan Yesus. Nah, selanjutnya, saudara-saudari, itu kuasanya yang menolong kita. Itu ayat 18 hingga ayat yang ke-19b hingga ayat yang ke-23. Nah, kita bukan boleh saja melihat kesyukuran yang Rasul Paulus naikkan, permohonan yang Rasul Paulus naikkan kepada Allah. Rasul Paulus juga dia memuji kebesaran Tuhan di dalam kehidupan untuk jemaah di Efesus. Kita boleh lihat ini di dalam 19b hingga ayat yang ke-23. Nah, pertanyaan kepada kita, mengapa bersyukur? Mengapa memohon kepada Allah? Mengapa kita memuji kebesaran Allah? Itu kerana kuasanya dapat menolong kita, saudara-saudari. Nah, kita bersyukur kepada Allah karena Allah begitu baik dalam kehidupan kita. Nah, saya bacakan ayat 19b hingga ayat yang ke-19a, itu betapa indah dan berlimpah-limpah berkat yang dijanjikan Allah kepada umatnya, serta betapa besar kuasanya yang menolong kita, orang yang percaya kepada Kristus. Nah, indahnya kurnia Allah ini, saudara-saudari, yang diberikan kepada kita, dikatakan berlimpah-limpah di dalam kehidupan kita, saudara-saudari.
Nah, Allah itu baik, selalu memberikan yang terbaik kepada kita. Nah, oleh itu, tiada yang mustahil bagi Dia dan tiada yang dapat menandingi kuasa Allah yang kita kenal melalui Tuhan kita Yesus Kristus, saudara-saudari. Nah, buktinya dari dahulu sampai sekarang, bahkan selamanya, Allah tidak pernah berubah di dalam kehidupan kita. Kuasanya tetap nyata. Ini kita boleh lihat di dalam ayat 19b hingga ayat yang ke-23, yaitu Allah membangkitkan Kristus daripada kematian, ayat yang ke-20a. Nah, dalam sejarah, tiada yang dapat membangkitkan seseorang yang sudah mati. Mungkin ada, tetapi satu hal yang tidak pernah berlaku di dalam sejarah, hanya Allah saja boleh dapat melakukan, yaitu orang yang Dia bangkitkan, yaitu Yesus Kristus, hidup, bangkit, dan hidup selama-lamanya, saudara-saudari. Nah, hanya Allah yang kita kenal melalui anaknya Yesus Kristus saja dapat berbuat demikian. Nah, ini menunjukkan betapa luar biasanya Allah kita, saudara-saudari. Marilah kita memuji. Nah, Allah yang membangkitkan Yesus, dikatakan di ayat yang ke-20b, nah, Dia telah memberi tempat duduk di sebelah kanannya di syurga. Itu di ayat yang ke-20b. Nah, dikatakan selanjutnya di ayat yang ke-21, dikatakan di situ Kristus berkuasa atas semua pemerintah, penguasa, pemimpin dan raja. Kristus jauh lebih berkuasa daripada sesiapa pun, baik yang hidup pada zaman ini maupun pada zaman yang akan datang. Nah, melalui ayat ini, saudara-saudari, daripada 18b hingga ayat yang ke-21 ini, apa yang kita boleh belajar, saudara-saudari? Yaitu setelah Yesus dibangkitkan dari antara orang mati, sekarang Kristus adalah kepala gereja, otoriti ataupun kuasa tertinggi atas dunia ini milik Kristus. Yesus adalah Sang Mesias, saudara-saudari, yang diurapi Allah. Nah, inilah yang dinantikan oleh bangsa Israel. Untuk apa? Untuk memperbaiki dunia ini yang telah rosak oleh kerana dosa. Nah, saudara-saudari, sebagai orang Kristian, nah, kita dapat yakin bahawa Allah kita telah memenangi segala sesuatu, dan segala sesuatu di bawah taklukannya, seperti ayat firman Tuhan kata di ayat yang ke-22. Allah menaklukkan semuanya ke bawah kekuasaan Kristus dan memberikan Kristus kepada jemaah sebagai penguasa segala sesuatu. Memang, saudara-saudari, walaupun kita sering bersyukur, walaupun sering kita memohon kepada Allah, walaupun sering kita memuji Allah, kita tahu bahawa Allah itu berkuasa atas segala sesuatu. Secara realitinya, kita masih berada di dunia ini. Kita sering menghadapi kesusahan sebagai anak-anak Tuhan. Kita sering menghadapi pergumulan, cabaran hidup, stres maupun tekanan. Tetapi, saudara-saudari, ingatlah, itu hanya sementara sahaja, saudara-saudari. Kasih Kristus jauh lebih besar bagimu ataupun bagi kita semua berbanding dari masalah yang kita hadapi ini. Kasih Kristus jauh lebih besar. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Nah, ingatlah, saudara-saudari, bahawa Tuhan mengasihi kita. Nah, tiada perkara yang mustahil bagi Tuhan. Oleh itu, nyatakanlah segala sesuatu yang kita hadapi, yang kita alami pada hari ini melalui doa ucapan syukur kita, bermohon dan memuji kebesaran Tuhan yang telah menciptakan kita dan membimbing kita, menolong kita dari hari ke hari. Akhir sekali, iaitu ayat yang ke-23, iaitu jemaah itu tubuh Kristus dan kesempurnaan Kristus, dan Kristus menyempurnakan segala sesuatu di mana-mana sahaja. Nah, kita dapat menarik kesimpulan daripada firman Tuhan ini bahawa kita sebagai jemaah Tuhan, jemaah Kristus pada
hari ini, yaitu kita tidak bersendirian menghadapi liku-liku ataupun belok-belok kehidupan perjalanan kerohanian kita di dunia ini. Tetapi kita bersama, saudara-saudari, kita bersama. Susah senang kita bersama. Bukan seperti mana orang luar berkata, kamu, saya, bukan aku, kamu. Bukan sedemikian, saudara-saudari. Tetapi kita bersama, kita bersatu sebagai tubuh Kristus. Kita saling memerlukan. Mana mungkin tangan tidak memerlukan kaki? Mana mungkin kaki tidak memerlukan tangan? Mana mungkin kepala tidak memerlukan mata? Semua saling memerlukan antara satu dengan yang lain, saudara-saudari. Inilah tujuan kita, untuk memperlengkapi antara satu sama dengan yang lain. Jadi Tuhan Yesus Kristus memerlukan kita, saudara-saudari. Orang di sekeliling kita memerlukan kita. Marilah kita hidup terus bersatu sebagai orang yang percaya, mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama. Dalam arti kata yang lain, marilah kita menyokong antara satu dengan yang lain di dalam doa kita. Akhir sekali, saudara-saudari, saya ingin mengongsikan yaitu 2 ayat firman Tuhan dari kitab Roma bab yang ke-8 ayat yang ke-26 hingga ayat yang ke-26 dan ayat yang ke-28. Roma bab 8 ayat yang ke-26 dan ayat yang ke-28. Kiranya 2 ayat firman Tuhan ini memberkati kehidupan saudara dan saudari sekalian. Yaitu mari kita membacanya bersama-sama. Begitu juga Roh Allah datang menolong kita yang lemah ini. Kita tidak tahu bagaimana kita patut berdoa. Roh itu sendiri memohon kepada Allah dengan erangan yang tidak dapat diutarakan dengan kata-kata. Roma 8 ayat yang ke-26. Selanjutnya Roma 8 ayat yang ke-28. Mari kita membacanya bersama-sama. Kita tahu bahwa Allah telah mengendalikan segala hal sehingga menghasilkan yang baik bagi orang yang mengasihi Dia dan yang sudah dipanggilnya sesuai dengan rancangannya. Kiranya saudara-saudari, teruslah kita hidup di dalam kasih Kristus dan terus beriman kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Mari saya pimpin kita di dalam doa. Bapa kami yang di syurga, kami sudah mendengar kata-kata daripada-Mu Tuhan, ajaran yang disampaikan oleh-Mu Tuhan melalui hamba-Mu. Kami berdoa Tuhan, kiranya kami terus Tuhan mengamalkan hidup ataupun hidup yang intim Tuhan, hubungan pribadi dengan Engkau. Kiranya kami terus berdoa di dalam kehidupan seharian kami. Kiranya kami terus menyokong antara satu dengan yang lain Tuhan dengan pelbagai cara. Demikianlah kami sebagai tubuh Kristus. Tuhan Tuhan, arahkanlah hati kami Tuhan supaya sehati sepikir dengan orang-orang yang di sekitar kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Seterusnya mari kita sama-sama berdiri untuk melafazkan teguh iman yang doa iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Berkuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak Tara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula pada antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Berkuasa, dan dari sana yang akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Seterusnya, mari kita siap diri untuk lagu wam persembahan. Kita nyanyikan lagu Hatiku Percaya.
kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Mari kita bangun menyanyikan lagu persembahan Teologi. Mari kita menyertaikan doa pada 12 September pukul 8 sampai 9 malam melalui talian. Semoga sama-sama kita berdoa untuk negara kita melalui talian ini. Satu lagi, pada hari Khamis minggu ini, iaitu 16 September, malam pukul 7.15, kita menyertai persekutuan doa, iaitu angkatlah tanganmu untuk berdoa. Seterusnya, mari kita sama-sama bangun untuk menyanyikan lagu pengutusan, Ku Mau Cinta Yesus. Kami cinta Engkau, Tuhan. Apapun yang terjadi, kami mau tetap cinta Engkau. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Bapa, Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Bapa, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Seterusnya untuk berkat, kita jumpa Pastor Kate untuk pimpin doa. Persilakan. Mari kita sama-sama berdoa, doa berkat. Bapa kami di syurga, pada saat Tuhan, kami ucap syukur Tuhan, karena pada hari ini kami sekali lagi Tuhan dapat beribadah Tuhan kepada Engkau. Dan kami mohon Tuhan, kiranya Tuhan terus menjaga dan melindungi kami dari segala macam bahaya. Kiranya kami terus menjadi anak-anak Tuhan yang taat setia dalam mengikuti-Mu Tuhan. Kiranya
kasih daripada Allah Bapa, persekutuan daripada Yesus Kristus, dan penyertaan daripada Roh Kudus menyertai kita dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Kita sama-sama menyanyikan lagu ini. So, habislah sembahyang pada hari ini. Semoga kita sama-sama terus sentiasa berdoa untuk kehidupan kita seharian. Ya Tuhan memberkati Anda pada hari ini. Amin.